Tukar je nama kau. Kau yang tanggung dosa dia. Kau tanggung dosa owner-owner lain buat. Assalamualaikum tuan. Terkonon beli kereta lelong murah, taruh deposit, sekali cek pernah total loss. Mek Chang, kau ni nama kau Mek Chang. Caca berbar kau. Orang nak beli kereta lelong kat TikTok. Kenapa? Kereta lelong ni aku pun tak berani, kau berani. Hanguslah duit kau. Confirm hangus 1,700. Kalau kau ambil, kau nak jual balik, bungkus. Baik kau beli emasnya, Mek Chang. Kau ni pun nak. Ini tamak ni. Tamak ni murah. Caca merba jadinya. Hangus deposit, hangus kereta, total loss kau beli. Dia tak refund punya kan kau. Dia memang cekik darahnya. Cekik darah. Tak kira lah bank kuning ke, bank merahnya, pelelong ke. Jangan beli kereta lelong. Jangan beli. Cik nak beli lelong je. Aku tak beli, kau nak beli. Kau nak buat apa? Kau nak pandai ke? Orang beli kereta lelong ni kan, kau beli seolah-olah kau beli mayat hidup. Kau tengok mayat tu cantik, muka macam era Fazira, tapi mayat. Kalau dia bangun, dia bukan era Fazira. Dia adalah hantu. Era neraka. Jangan beli. Kau tak pandai, jangan beli. Sekarang kereta lelong ni biar dia mampus macam tu. Biar dia mampu. Memang tak boleh buat apa. Biar kedai besi buruk beli kereta tu. Kau jangan nak ngada. Kau dah kenapa? Kita minum dulu. Angun deposit. Kau tahu 1,700 tau 1,000 deposit tu. 1,700. Kau bayar booking aku pun RM70 kau bising. Popek. Merah telinga aku. Ini beli kereta lelong. Aduh, saya sebenarnya banyak orang komen kat sini beli kereta lelong, beli kereta murah, beli kereta lelong. Dah beli ke belum? Dah beli. Ada beli tengok macam Mek Chang tu. Sorry ya Mek. Ini sebagai contoh. Kau nak marahkan kau. Ramai yang terkena kat sini, bukan kau je. Yang meniaga kereta pun kena juga. Yang baru nak naik pergi beli kereta lelong. Lepas tu tak boleh tukar nama. Sekarang ni kerajaan nak duit. Kereta lelong tu dia tekan nombor kereta, chassis number pun semua, keluar tukar je nama kau. Kau yang tanggung dosa dia. Kau tanggung dosa owner-owner lain buat. Kau tak boleh renew road tax. Mampus. Jangan beli.